Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, terima kasih tuan-tuan sudi masih lagi menonton pengajian Al-Hikam berbentuk vlog. Dan kepada yang baru, saya ucapkan ahlan wa sahlan. Selamat datang ke online channel TV kuliah pengajian bulanan kita. Hari ini kita nak baca hikmah yang ke-30. Hikmah yang ke-30 iaitu pemurah adalah ciri khas hamba Allah yang saleh. Hikmah yang ke-30, pemurah adalah ciri khas hamba Allah yang saleh. So kita boleh faham dia. Hamba kalau kata dia baik, dia saleh, bagus orang dia, dekat dengan Allah, ada ciri khas khusus pada dia tu. Apa dia? Pemurah. Boleh faham yang tu? Simple. Maka untuk mengetahui sebahagian sifat terpuji hamba Allah yang telah dikurniakan olehnya ilmu pengetahuan agama tentang ketuhanan. Jadi starting dia kata untuk kita tahu pada hamba-hamba Allah yang saleh itu ada sifat yang terpuji, yang mana dia itu telah dikurniakan Allah ilmu pengetahuan agama dan ilmu pengetahuan tentang ketuhanan. Al-Imam Ibnu Ata'illah As-Sakandari rahimallahu ta'ala merumuskan dalam kalam hikmah dia yang ke-30 ini dengan katanya, hendaklah membelanjakan orang-orang yang mempunyai kekayaan dari kekayaannya. Mereka itu orang-orang yang telah sampai kepada Allah. Barang siapa yang dikadarkan atasnya rezekinya, mereka adalah orang-orang yang sedang berjalan kepada Allah. Itu matan dia. Okay. So point dia kita dapat 4 dalam hikmah ni. Yang pertama kita bahagi 2, A dan B. Yang pertama kita bahagi dia 2, A dan B. A al-wasiluna ilai, B as-sairuna ilai. Kalau tuan-tuan tengoklah dalam matan dia bahasa Arab tu ada tulis al-wasiluna ilai dan as-sairuna ilai. Ni A, siapa dia al-wasiluna ilai ni? Yakni mereka yang sudah sampai kepada garisan perbatasan. Mereka ini semua gerak-geri dia dan seluruh anggota tubuh dia mereka jaga dengan baik sehingga tidak menyimpang. Dia jaga sungguh mata dia, dia jaga sungguh telinga dia, dia jaga tangan, kaki, hatta tidak menyeleweng dari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan al-wasiluna ilaih ini, golongan ini, mereka tidak pernah lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tak pernah lupa.
So berkat taat mereka itu, maka Allah angkat darjatnya, sampailah mereka kepada suatu tingkatan di mana suasana mereka telah jauh berbeza dari suasana makhluk manusia biasa. Macam kita, kalau kita ni dia sering tidak mengambil hikmah, kita punya perangai jarang lah. Biasanya kita tidak mengambil hikmah, pengajaran dari kejadian-kejadian yang sudah terjadi dan yang sedang terjadi. Kita sering lupa bahawa Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang diberikannya kepada kita sifat dia sementara dan bukan selama-lamanya. Bahkan tambah lagi kita lupa kurnia-kurnia yang diberikan Allah, seperti kedudukan, harta, nama, macam-macam. Kita punya perangai, dia masih lagi, dia sebelum dapat tu dia ingat, kan? Sebelum dapat tu dia ingat Allah. Bila dah dapat tu dia lupa. Tak banyak sikit dia lupa. Hak tu perangai kita. Okey. Makna kata kita tak sampai lagi yang level ni, al-wasiluna ilai. Yang mana mereka ini dilimpahi ilmu-ilmu tentang agama, rahsia ketuhanan, sehingga jiwa dulu kita dah sebut hikmah yang ke-29 itu. Ya, boleh tengok suasana hati mereka itu berbeza dengan manusia biasa macam kita. Okey, itu A. B, as-sairuna ilai, maksudnya mereka yang sering dalam perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masih lagi duduk berjalan. Mereka belum sampai kepada Allah. Tu sedang berjalan lah tu, nak pergi kepada Allah. Jadi orang yang sedang berjalan, so dalam perjalanan dia, maklum, mereka ini harus sabar, harus tahan atas percubaan-percubaan yang mereka hadapi dalam perjalanan itu. Ujian macam-macam lah dia, Mat. Kita kena sabar lah on the way nak sampai kepada Allah tu. Mereka tidak membawa persiapan yang banyak, tetapi adalah sekadar seperlunya sahaja. Tak ada bekal banyak lah yang dia bawa. Adalah cukup-cukup lah modal tu, cukup-cukup makan tu. Tujuan dia satu je, untuk sampai kepada Allah. So hamba Allah yang dia masih ada dalam tingkatan ni, dalam amal ibadah dia, okey, hamba Allah yang masih dalam tingkatan ini, dalam amal ibadah dia sering, biasanya dia akan mendapat godaan-godaan, baik daripada iblis ataupun daripada hawa nafsu sendiri. Dan mereka juga dapat menyelamatkan diri dengan bantuan Allah, dengan bersusah payah untuk mengelak daripada cubaan dan tipuan itu. Dia lepas Allah bantu dia. Sekali-sekala kadang-kadang tu datang khayal tentang perasaan dunia dan kesenangan. Kadang-kadang tu dia main, kalau lah aku kaya, sonok juga. Kalau lah aku duit banyak, sonok juga. Dia duk main benda tu. Tapi mereka dapat membendung khayalan dan perasaan yang kadang-kadang datang menyelinap dalam hati, dan menyentuh tabir perasaan mereka. Dia dah mayang tu, tapi dia boleh melepasi ujian tersebut. Kadang-kadang awan gelap dan angin kencang melanda mata hati mereka, tetapi dengan berkat mujahadah, kesabaran dan ketabahan mereka. Nampak? Berkat dia tu, mujahadah, kesabaran, di situ ada keberkatannya dan ketabahan mereka, maka timbullah lagi cahaya terang dalam hatinya, sehingga ketebalan awan dan kegelapannya, kecepatan angin yang telah datang melanda, akhirnya pergi, berjaya diatasi, dan timbullah cahaya yang terang dan bersinar.
mereka tetap selalu menjaga istiqamah, tetap dalam pendirian dan tidak terpengaruh hati semacam keadaan dunia dan perputarannya. Waktu kita susah, kita nak bergantung dengan Allah ni mudah. Okey, waktu kita susah, sandarkan kepada Allah, kita usaha dengan sebaik mungkin, boleh buat. Tapi bila dah senang, Allah limpahkan kurnia nikmat dia kepada kita, itu lebih susah untuk kita jaga. Sebab tu dia kena istiqamah dengan pendirian dia, jangan terpengaruh. Nanti kita akan sebut, kita dah sebut sebelum ni tentang kemuliaan-kemuliaan karamah sebagainya. So jangan terpengaruh kurnia-kurnia yang datang itu, di samping kita bersyukur kepada Allah, sebab itu bukan tujuan kita. Jiwa kalau kita sandarkan kepada Allah, kita akan rasa kaya, semua benda kita ada cukup, alhamdulillah. Tapi kalau kita sandarkan kepada makhluk, tak akan pernah cukup. Okey. So berkat ketabahan dia dalam perjalanan menuju Allah, macam mana kita sebut tadi, maka Allah Subhanahu Wa Taala tidak lupa kepadanya. Di samping Allah memberkati rezekinya dalam hidup dan kehidupannya, juga Tuhan tidak lupa memberikan ilmu-ilmu dan kefahaman tentang agama ketuhanan, yang mana dengan pemberian itu dia akan lebih dekat, bertambah dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, so tingkatan kedua ni ialah hamba Allah dan para ulama yang mengamalkan ilmunya, baik dalam sifat peribadi maupun dalam sifat jamaah yang dihadapinya. Okey, habis. Itu yang pertama, dia ada dua, A dan B. Bismillah. Okey. Yang pertama A dan B, al-wasiluna ilaih dan as-sairuna ilaih. Al-wasiluna ilaih, golongan yang telah sampai kepada Allah, dan as-sairuna ilaih, golongan yang sedang berjalan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam amalnya. Mendapat cubaan, dia perlu sabar hadapi cubaan-cubaan itu, macam kita lah. Okay. Habis. So kita dah tahu nombor satu, dua benda. Ni tak sebut tentang pemurah lagi ni. Okay. So maksud yang kedua, dia start sentuh sikit. Kata dia, apabila kita telah dikurniai Allah, apakah dengan ilmu pengetahuan yang banyak seperti hamba-hamba Allah yang telah tersebut tadi, ataupun kekayaan material, sama ada Allah berikan kepada kita kekayaan ilmu yang luas, pandai, cerdik, ataupun dia berikan harta yang banyak kepada kita. So waktu itu wajiblah atas kita bersifat pemurah. Okey, boleh faham? Allah bagi kat kita ilmu ke, Allah bagi kat kita harta ke, waktu tu wajib bagi kita bersifat pemurah. Pemurah di sini yakni bukan sekadar mengeluarkan yang hak semata-mata, bukan sekadar mengeluarkan hak kewajipan semata-mata, tetapi hendaklah lebih daripada itu. Ini yang dimaksudkan dengan pemurah. Hang tak boleh bagi cukup-cukup makan dia. Okey, katalah zakat hang berapa, kena keluar 10%, 20% ke. So hang bagi banyak tu saja, ngam-ngam. Tak boleh. Hang mesti bagi lebih. Pasal apa bagi lebih tu? Sebab hal keadaan itu, kita akan lebih dekat kepada Allah. Okay. Dan kita akan dekat kepada manusia, seperti mana dalam hadis yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam,
As-sakhiyyu qaribun minallah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar. Orang yang pemurah itu dia hampir kepada Allah, hampir kepada manusia, hampir kepada syurga, dan jauh daripada neraka. Begitulah sebaliknya, wal bakhilu ba'idun minallah, ba'idun minan nas, ba'idun minal jannah, qaribun minan nar. Tu. Orang yang kedekut, orang yang bakhil, jauh dari Allah, jauh dari manusia, jauh daripada syurga, dekat dengan neraka. Orang jahil yang pemurah adalah lebih dicintai Allah dari orang yang banyak ibadat tetapi bakhil. Jelas. Yang tu wal jahilus sakhiyu, orang yang jahil ahabbu ila Allah, tapi dia pemurah, lebih dicintai Allah dari orang yang banyak ibadat. Dia semayang tunggang terbalik siang malam pagi petang, tapi bakhil, kedekut dia. So hadis inilah yang mendorong hamba-hamba Allah yang saleh pada membelanjakan ilmunya dan hartanya ke jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka beramal umumnya sejalan dengan kemampuan dan kesanggupan mereka lah. Tapi kadang-kadang ada juga sebahagian daripada mereka ini, yakni hamba Allah yang lain, dia ada sifat luar biasa, sehingga kadang-kadang lupa mereka pada dirinya sendiri. Kan kita jumpa selalu kadang-kadang orang yang dia bagi tu, dia tak fikir diri dia, dia lupa tentang diri dia. Dia main semangat yang meninggi tu, dia tak fikir apa lah, jalan. Sebab apa? Semuanya diberikan dengan ikhlas pada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey. Baik. Itu yang kedua. Kita dah sentuh dah sikit tentang pemurah. So tuan-tuan boleh nampak. Okey. Kelebihan orang yang pemurah dan akibat orang yang kedekut, orang yang bakhil, orang yang berkira. Baik. Bila yang ketiga, bila kita masuk bicara tentang pemurah, maka sifat pemurah ini terbahagi kepada tiga. So kita buat A, B dan C. A, pemurah dengan jiwa raga. B, pemurah kepada agama. Dan C, pemurah dengan dunia. Secara ringkas kita sebut, pemurah dengan jiwa dan raga, dia tidak gentar memberikan jiwanya untuk agama dan peri kemanusiaan. Sumayyah, wanita pertama yang dibunuh mempertahankan Islam, dia korbankan jiwa dia tu. Orang suruh dia, anak hidup keluar daripada Islam. Tidak, aku korbankan jiwaku, aku sanggup mati. Pemurah dengan jiwanya. Yang kedua, B, pemurah dengan agama. Okay, ini mau dengar dia elok. Pemurah dengan agama, maksud dia beramal tidak meminta upah. Okey. Pemurah dengan agama, beramal tidak meminta upah daripada Allah. Buat kita semayang duha 8 rakaat, ya Allah aku semayang duha banyak ni, buahkanlah rezeki aku. Jangan minta upah. Okey, you taat, you straight buat apa yang Allah suruh, istiqamah, mujahadah, tetap. Yang tu semua Allah mudahkan urusan. Tak payah minta pun dia bagi. Itu janji dia. Kita dah sebut tentang janji.
Lagi, pemurah dengan agama, beramal bukan mengharapkan ganjaran atau upah. Si pemurah dengan dunia, seperti mana yang kita sebut nombor 2 tadi, iaitu dengan harta yang dia ada. Dia bukan sekadar keluar yang ngam-ngam, cukup-cukup makan, tapi dia keluar lebih. Dia bagi sehingga dia lupa tentang diri dia tu. Ini pemurah dengan dunia. Habis. Dan yang keempat, kesimpulan. Tanda orang yang dapat kurnia dari Allah. Apakah kurnia Tuhan itu? Berupa ilmu, harta, kedudukan dan lain-lain. Ialah dengan membayarkan kurnia Tuhan itu kepada hamba-hambanya yang memerlukannya. Nampak? Dia kata kesimpulan terakhir, tanda orang yang mendapat kurnia Allah, dia dapat harta banyak, ilmu banyak dan apa jua, dia belanjakan. Sebab dia belanjakan apa yang dia ada itu kepada hamba yang memerlukannya, dan tidak boleh bakhil atas semuanya itu, yakni dalam ukuran kesanggupan dan kemampuan kita. Maka bererti telah ada pada kita tanda-tanda baik. Kita sebut umum, belanja atas kadar kemampuan kita, jangan kedekut, jangan bakhil. Bererti bila kita buat macam tu, telah ada tanda-tanda baik sebagai yang telah dipunyai oleh hamba-hambanya yang saleh. Makna kata bila kita buat, dekat kita tu sudah ada tanda-tanda orang yang saleh. Dah ada tanda orang yang saleh. Cantik tu. Itu baru kita cerita umum. Okey, baru kita sebut umum. Dia belanjakan menurut kesanggupan dia. Tapi kalau dia masuk lebih dalam lagi, dia belanja sehingga lupa diri dia, ini lebih, bukan sahaja orang soleh, bahkan Allah angkat darjat dia. Ketahuilah, apabila kita betul-betul ikhlas memberikan apa yang ada pada kita demi memenuhi ajaran Allah, bila kita betul-betul ikhlas bagi apa yang ada pada kita, faham tentang ikhlas tu apa, akan datang insya-Allah kita akan sentuh. Demi memenuhi ajaran agama Allah dan demi selaku kita hamba dia dan makhluk dia. Kita bagi ikhlas memenuhi ajaran dia, dan sebab kita ni hamba Allah, maka kita laksanakan hak keambahan itu untuk Allah, kerana Allah semata-mata. Maka semua kesulitan, tengok, semua kesulitan, kesukaran akan dihindari oleh Allah. Atau meskipun kita menghadapinya juga, katalah mai juga kesukaran tu, kesusahan tu, tapi setelah kesukaran itu akan timbullah kelapangan dan kesejahteraan. Allah akan bagi jalan mudah untuk keluar daripada masalah tu, benda yang kita hadapi tu. Setelah gelap timbullah terang. Tu. Nampak tak? Cantik dia tutup tu. Kita bagi ikhlas kerana Allah, sebab kita hamba dia, Allah akan lepaskan kita daripada segala kesulitan dan kesukaran. Lepas tu Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam surah At-Talaq, yang bermaksud hendaklah membelanjakan orang-orang yang mempunyai kekayaan dari kekayaannya. Wa man qudira alaihi rizquhu, barang siapa yang disempitkan rezekinya, hendaklah membelanjakan ia menurut apa yang diberikan Allah padanya. Allah tiada memberati diri seseorang melainkan menurut yang dianugerahkan Allah kepadanya. La yukallifullahu nafsan illa, melainkan menurut yang dianugerahkan Allah kepadanya. Nanti Allah bakal mengadakan kemudahan
sesudah kesukaran, sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Allah bakal mengadakan kemudahan sesudah kesukaran. Ini jaminan Allah. Yang dulu kita sebutkan, kita cerita tentang jaminan Allah yang ke-7. Banyak kali saya sebut yang tu. Maka ayat sekali dia kata, camkanlah, pati betul-betul, teliti betul-betul, dan pelajarilah pengertian ayat ini dan hikmah yang terkandung dalamnya. Di antaranya seperti yang telah kita huraikan sebentar tadi, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kepada kita taufik dan hidayah untuk dapat mengamalkannya dengan sebaik-baiknya. Amin ya rabbal alamin. Selesai, alhamdulillah. So kita reverse balik secara ringkas. Pemurah adalah ciri khas hamba Allah yang saleh. Kalau dia kata dia saleh, orang kata dia saleh, pada dia tu mesti ada sifat, salah satu dia pemurah. Okay. So yang pertama kita sebut tentang al-wasiluna ilai. Yang pertama dia ada dua lah, A dan B. Dan juga as-sairuna ilai, al-wasiluna ilai, orang yang membelanjakan. So bila kita dah belajar semua ni, kita nampak al-wasiluna ilai, orang yang membelanjakan hartanya dengan boros ke arah kebaikan. Al-wasiluna ilai, golongan yang telah sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi harta, kekayaan, pangkat semua tu tidak mempengaruhi hatinya. Orang bagi kat dia banyak duit, dia akan bagi tu, dia lupa tentang diri dia. As-sairuna ilai, yang sedang berjalan, maka dia ini akan mengeluarkan kadar mampu dia, menurut kesanggupan dia lah. Dia masih mendapat cubaan, godaan dan lain-lain. Itu satu, A dan B. Yang kedua, bila kita sudah dikurniai Allah bagi kita apa yang kita sebut tadi, kekayaan, pangkat, kedudukan dan sebagainya, wajib bagi kita ketika itu bersifat pemurah. Bersifat pemurah, bukan sekadar mengeluarkan yang hak, kewajipan itu bahkan lebih daripadanya. Kemudian yang ketiga, bahagian ciri-ciri pemurah tu. Sifat pemurah tu kita sebut 3. Pemurah dengan jiwa, pemurah dengan kepada agama, dan pemurah dengan dunia. Dan yang terakhir, 4 kesimpulan daripada apa yang telah kita pelajari sebentar tadi, iaitu apabila kita telah membelanjakan, kita buat apa yang diajarkan oleh Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kalam hikmah dia ini, bertepatan dengan Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. So di situ kita sudah ada satu tanda yang baik ke atas diri kita. So takkan hang tak mau ada tanda orang yang baik ke atas dia yang, so mesti kita nak. Maka sebab tu kita sebut tadi, mudah-mudahan Allah memberi kita taufik dan hidayah untuk mengamalkannya. Habis. Semoga bermanfaat apa yang kita belajar pada malam ini. Terima kasih banyak tuan-tuan sudi menonton. InsyaAllah akan datang kita sambung hikmah yang ke-31, martabat orang yang berjalan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.